À quoi là il est? Ya, kau beli anjing kau shadow blade kan? Ada SP you tu. Ya ya. Go. Jom. Eh, kumpul. Mari. Kau tengok je lah apa kelima. Bukan, kita nak TP kau tu terus ketuk action. Kau tengok ke? Eh, tunggu TI. Jack, kau bawa betul-betul je. Kau jangan teru tu. Ah, nak teru tu. Jap. Aku suggest kan. Masuk daripada kanan tu. Kau hilang tu. Pergi sana. Hilang tu. Pergi sini. Kau tak ada glimp lah. Kami. Motherfucker.